Hello, baju orang main satu pisak setria tak ni video cina tak ni do. Mani para na gue hajira kena re ingat orang lo. Mani gue kena balik terong mah. Mungkin men hajira kena re. Atak na indin indin lost stream mana mahu tak kimi naya. Kita tak ada mani para nak cina. Terlalu gue kena mana. Kita entin kita nama. Atak kimi naya nanti itu gue akan mianing apa cingat teriru kayaan akan berwakilu. Nyeom ningja. Ya dan sar bangla dalde gui ajira kholinga. Ka chaya nam khang khang ko pungar ke. Laka sa bide. Gui kon nibo tak lolinga.